Assalamualaikum, salam sejahtera. What's up guys? Hari ini saya nak share satu video berkenaan dengan kegunaan moving averages. Okay, so moving averages ni dalam bahasa mudahnya kita panggil dia sebagai, dalam bahasa Melayu lah, panggil harga purata. Okay, harga purata. Jadi moving average ni ada beberapa jenis. Okay, dia ada moving average, simple moving average. Kita ada exponential moving average dan ada banyak lagi lah. Tapi kita tak akan discuss ataupun kita tak akan bercerita tentang different of moving average. Okay, yang kita akan cerita pada kali ini adalah penggunaan moving average. Jadi untuk penggunaan moving average ni kita akan guna simple moving average. Okay, itu sajalah. Okay, so kita buka chart macam tuan-tuan dan puan-puan nampak. Okay, di chart TradingView Apple. Okay, sebelum tu suka saya ingatkan segala saham yang kita gunakan, instrumen yang kita gunakan pada video ini bertujuan untuk pembelajaran sahajalah. Okay, tak ada buy call ataupun sell call. Ni hanya untuk pembelajaran mengenai moving average. Okay, so hopefully dapat membantu tuan-tuan dan puan-puan dalam menambahkan lagi ilmu dalam trading lah. Okay, first of all, macam mana kita nak dapatkan indikator moving average? Okay, moving average adalah satu indikator. So apa yang kita buat, kita pergi ke indicators, then kita type MA lah, MA moving average. Okay, right. So moving average. Dan kita tukarlah warna dia. Okay, nak bagi nampak. Okay, warna dia kita tukar warna hitam lah. Saya kata, sekejap. Warna apa nak tukar? Kita tukar warna biru lah. Okay, right. So this one, length adalah berapa lama ataupun jangka masa yang digunakan untuk calculate moving average tersebutlah. Contoh kalau dekat sini default dia bagi 9. So maksudnya 9, dikira 9 hari harga purata. Okay, line yang terbentuk ni adalah 9 hari punya harga purata. Okay, dan kebiasaannya kita akan gunakan 200 moving average lah. Okay. Okay. Ini adalah 200 moving average. Okay, maksudnya 200 hari punya harga purata. So, sekarang ni saya nak ceritakan, tentang kegunaan moving average. So, moving average ni dia ada 5, lebih kurang lah, dia ada 5 kegunaan. Okay, dia ada 5 kegunaan. Iaitu yang pertamanya adalah sebagai buy signal. Okay, buy signal. So buy signal moving average, okay, ingat buy signal moving average adalah bila mana kalau tuan-tuan dan puan-puan menggunakan satu moving average lah, sebagai contoh kita boleh gunakan dua moving average, maksudnya tergabungkan dua moving average different time lah, okay, different dia punya penyeraan hari dia. Contoh yang ni kita ada 200, mungkin kita boleh gunakan apa nama 50. Lagi saya cerita yang itulah. Okay, tapi secara asas dia, apa yang saya nak cakap, kegunaan yang pertamanya adalah buy signal. So buy signal menggunakan moving average adalah keadaan bila mana harga itu melepasi ataupun cross ke atas moving average. Okay, macam ni lah. Okay, macam yang saya bulatkan yang ini. Okay, sekejap saya zoomkan sikit bagi nampak. Okay. Okay, kalau tuan-tuan dan puan-puan dapat lihat, nampak tak di sini? Jelas, saya padam dulu. Okay. Right. Itu adalah keadaan di mana buy signal berlaku. Right. Ini adalah contoh buy signal. Bila mana harga itu melepasi ke atas. Bila mana harga itu melepasi ke atas moving average. Itu yang kita panggilkan sebagai buy signal. Okay, kita tengok contoh lain. Ada tak contoh-contoh lain dekat Apple? Okay, sebagai contoh dekat sini. Okay, kat sini nampak. Okay, harga itu melepasi moving average. Nampak Harga itu melepasi moving average. Melepasi ke atas. So, itu adalah buy signal untuk
moving average. Itu adalah kegunaan yang pertama. Kegunaan kedua pula adalah sebagai bila dia ada buy, mesti ada sell, betul? Okey. So yang keduanya adalah sebagai sell signal. Sell signal adalah keadaan bila mana, right? Keadaan bila mana harga itu melepasi ke bawah moving average. Sebagai contoh kat sini. Right, nampak saya dah tukar ke bawah lah. Nampak okay. Bila mana price itu melepasi moving average, bila mana price itu melepasi moving average, melepasi ke bawah, so itu adalah signal sell. Okay, ingat bila harga itu melepasi ke bawah, itu adalah signal sell. Okay, mari kita tengok contoh lain. Ada tak contoh-contoh lain? Okay, sebagai contoh yang ini. Okay, yang ini. Okay, kita dapat lihat itu adalah sell signal. Okay, itu adalah sell signal, iaitu kegunaan kedua untuk moving average. Okay, itu kegunaan kedua. So, kegunaan ketiganya adalah moving average juga. Okay, moving average juga bertindak sebagai support. Okay, support ada banyak jenis. Okay, support ada banyak jenis. Okay, yang biasa kita tengok adalah horizontal support. Yang keduanya kita ada dynamic support. So dynamic support ini ataupun resistance menggunakan moving average sebagai support ataupun resistance lah. So yang ketiganya adalah sebagai support. Okay, kalau tuan-tuan boleh nampak, inilah. Ini sebagai contoh. Okay, moving average ni bertindak sebagai support. Apabila price turun ke moving average, dia melantun ke atas. Apabila price turun ke moving average, hit moving average dan dia naik ke atas. Okay, itu sebagai support. Mari kita tengok contoh-contoh lain. Okay, contoh-contoh ada di sini. Okay, kalau tengok harga naik, kemudian dia drop ke moving average, lantun naik balik ke atas. Dia drop, dia melantun balik. Dia drop, dia melantun balik naik ke atas. Okay, itu yang kita katakan sebagai moving average ini sebagai support, boleh digunakan sebagai support. Jika boleh digunakan sebagai support, moving average juga boleh bertindak sebagai resistance. Itu poin yang nombor 4 lah. Okay, kegunaan yang keempat adalah bertindak sebagai resistance. Okay, kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak, okay, price drop, kemudian dia naik. Bila dia naik, dia tak dapat melepasi moving average dan dia drop balik. Kemudian dia naik. Okay, sampai ke moving average, dia drop balik. Nampak tak? Nampak tak moving average ni dia bertindak sebagai resistance pula. Okay, mari kita tengok contoh-contoh lain. Tengok sini. Ini pun kita ada nampak contoh juga. Bila harga jatuh, naik, dia tak dapat melepasi moving average ini dan harga drop. So moving average ini dia bertindak sebagai resistance ataupun kita panggil sebagai dynamic resistance. Okey, itu poin yang keempat. Poin yang terakhir. Poin yang terakhir dan juga yang saya kira yang paling penting, yang paling common orang menggunakan moving average ini adalah untuk tengok trend sama ada the bullish ataupun bearish. Okey, itu poin nombornya. So apabila harga itu berada di atas moving average sebagai contoh macam ini, okey, harga berada di atas line moving average. Itu bermaksud uptrend ataupun bullish lah. So apabila harga berada di bawah moving average, harga berada di bawah moving average, itu merupakan satu trend yang kita panggil downtrend ataupun bearish. Okay. So itu kegunaan moving average lah. Saya tengok ada contoh-contoh kat belakang yang lain. Okay, kita tengok ke depan lah. Alright. Okay, tengok ni. Okay. So kita dapat lihat harga berada di atas moving average, kita panggil bullish ataupun uptrend. Harga berada di bawah moving average, okay, kita panggil dia sebagai bearish ataupun downtrend. Okay, itu adalah 5 kegunaan moving average. So sekarang ini moving average apa yang kita nak gunakan? Okay. Okay. Kebiasaan, right? Normally orang ataupun trader kebiasaannya akan menggunakan 3 lah, iaitu 20, 50
dan 200 moving average. Okay, 200 sebagai kita nak tengok long term, right? Kita nak gunakan sebagai long term view, 50 sebagai intermediate dan 20 sebagai short term. Okay, so tuan-tuan boleh gunakan apa tu 20, 50 dan 200 lah, mungkin sebagai permulaan, okay? Dan untuk membuat latihan bagaimana kita nak mengenal pasti 5 kegunaan moving average tu, tuan-tuan dan puan-puan boleh guna yang itu. Dalam trading pun tak ada masalah, boleh juga guna sebab rata-rata professional trader pun menggunakan moving average yang sama, okay? 20, 50 dan 200. Okay? Okay? So sampai di situ saja saya kira untuk video pelajaran pada kali ini. InsyaAllah, okay, insyaAllah kita akan banyakkan lagi video-video tentang pelajaran tentang trading, okay, untuk tuan-tuan dan puan-puan gunakan sebagai guideline, sebagai penambahan ilmu untuk berdagang, tak kisah saham, kripto, futures dan sebagainya. Okay, okay. Kalau tuan-tuan dan puan-puan rasa video ini bermanfaat, okay, sila like, share dan juga subscribe saya punya YouTube channel. Okay, insyaAllah sampai di sini saja. Jumpa lagi di lain masa. Terima kasih. Assalamualaikum.